Lama ni. Aku punya dream car. Ni kalau ada FC A86 di situ dengan ini, aku rasanya last project. Aku tengok kereta ni, tengok sampai aku punya rambut pun serabut. Tak boleh tahan tu. Hai, Shen Qing Chong. Adam, sihat? Hey yo kawan-kawan sekalian. Okay, hari ni actually video hari ni tak banyak barang lah Adrian nak buat. Adrian nak rest dulu. Adrian cuma nak cruising, nak pergi ke kedai foreman kawan baik Adrian namanya Alun, Win Motorsport. Sebab Adrian ada satu kawan, dia beli RX-8 daripada dekat KL. Dia beli dekat KL. So Adrian suruh dia pergi ke kedai Alun, meet up dekat sana. Adrian nak pergi tengok dia punya condition lah. RX-8 warna biru, kalau tak salah warna biru. Adrian baru je tukar short shifter. Rasanya shock. Hari ni punya content Adrian pakai Volt Vape. Volt Vape Adrian nak bagi tahu sama korang. Sekejap lah. Syok. Okey, lampu hijau. Lampu hijau. Okey, continue back. Volt Vape actually dia dah nak launch satu barang yang baru tau, macam ni. Korang tengok. Cantik kan? Ini mereka panggil Vape Box. Dia punya boss sangat pandai tau. Dia punya boss ni sangat pandai. Adrian pun hairan. Dia macam ada feeling tau dia buat device ni. Dia nampak botol cantik, dia buat design botol. Dia nampak bom cantik, dia buat design bom. Dia nampak kamera cantik, dia buat design kamera. Lepas tu sekarang ni, dia nampak container cantik, dia buat design yang macam container. Dia punya akal ni sangat-sangat pandai. So dia punya flavor Adrian pun tak pilih banyak sangat. Adrian cuma ambil satu tester. Sekarang ni Adrian nak try. Mantap lah guys. Mantap dia punya flavor. So sekarang ni kita continue dekat sana lah. Kita pergi tengok Adrian punya member punya RX-8 jap. Oh shit. Biru RX-8. Oh sudah ya. Selain main TIA lah. Jok aku main, ni baru game. Lu TIA dah kukar jok aku. Auto EXEA intake. Ni kawan facelift eh, abu hui. Facelift eh, abu hui? Ya, abu hui je facelift eh. Ni kena polish oh. Bola, sama TIA dia. Oh, tinted. Banyak orang nak tengok RSA punya pintu kan. Oi, cha. RX-8 empat pintu tau. Satu setengah. Empat pintu. Style kan? Ho. Dia kena buka ni, baru boleh buka ni. Day 2. Selain RX-8 hari ni aku nak tunjuk lagi sebiji aku punya dream car. Lama ni. Aku punya dream car. Ni kalau ada FC A86 di situ dengan ini, aku rasanya last project. Aku tengok kereta ni, tengok sampai aku punya rambut pun serabut. Tak boleh tahan tu. Hai, Shen Qing Chong. Adam, sihat? Sihat? FK9. Kita pergi review sikit FK9. Dia FL5 korang tak payah belilah. Korang tak payah beli FL5. Dia selain FK8, dia keluar yang baru ni. Ni prototype. Ni FK9. Dia actually dia launching 2024. Tapi budak ni dia ambil daripada Cambodia. Ni Cambodia. Dia lain sikit. Dia keluar balik, dia macam itu FK8 tetapi belakangnya
panjang sikit lah. Haa, panjang sikit. So FK9 ni, dia punya exhaust sebatang je. Dia serong je ni, serong 45 degree, serong je ni. Ni panggil FK9. So yang ni dia original standard mai. Dia ada orang panggil apa tu? Pot and bang, pot and bang. Dia tak payah tune. Korang tak payah cari kuli decent untuk tune. Yang ni dia standard mai, dia ada pot and bang. Dia bunyi tu, dia masa tekan minyak, dia ping ping bang bang, ping ping bang bang macam ni. Tapi ni lah dream car aku. Kita pergi tengok dalam. Rekam apa bos? Dalam roket show. Lama. On tak on eh? Aku rasa nak on ni, tak boleh tahan ni. Last project, kasih last project kasih on. Tapi kena, eish, itulah. Duit punya masalah kan. Baru ambil i7. Tak sampai sebulan ambil ni, nanti isteri tarik telinga pula. Kalau nak ambil kereta ni, aku kena bawa isteri pergi melancong, bawa anak pergi jalan-jalan, jadi bapa yang baik selama 5 tahun, beli beg bagi isteri, beli baju bagi isteri, beli banyak-banyak pampers bagi anak. Dan susah, susah. Ataupun be a good boy, bawa balik FC. Gatal. Ini last project ni Adrian, kalau betul-betul ambil ni, settle dah, settle. FL5 pun Adrian tak nak dah, Adrian nak tinggal dah. Adrian suka RT2. Tapi untuk kereta ni, dia GTST. GTST dia didatangkan dengan 2.0. Tapi yang ini dah upgrade kepada RB25 Neo. Berbaloi lah kan? So kalau GTR, dia punya wide sampai sini, GTST sampai sini. Yang ini dia dah modified lebih daripada GTR punya body lah. Dia lagi wide daripada GTR punya body. Sebab usually kalau GTST, dia R32, dia macam GTR34. Itu mereka panggil GTT dengan GTR. Untuk yang 32, mereka panggil GTST dengan GTR32. Yang ini GTST version. So usually kalau GTST, mereka nak modify wide body, mereka tak modify macam GTR32. Mereka straight buat wide daripada GTR32. Senang sedikit. Disebabkan kalau R32 pun, kalau mereka nak modify dia punya wide body tu, mereka straight buat macam ni. So GTST tu mereka straight buat besar sikit lah. So kita tengok daripada segi dia punya punggung ni, dia wide body, dia masuk macam ni, dia nampak tayar, tayar terkangkang keluar sedikit, cantik. Dengan ada dia punya diffuser ni, lampu pun cantik. Spoiler ni aku suka. Spoiler ni, spoiler ni memang cantik. Spoiler ni dia macam rambut kawan I. Dia macam ni. Nampak tak? Nampak tak? Three days later. Apa lagi geng? Aircon bocok lah. Hari tu ingat kan yang tip-tip ni je, dia tukar tip ni je. Rupanya dalam. Dalam. Nampak. Belakang. Belakang tu kan? Tak apa dah. Kena buka power steering. Tapi tu dia tukar orange je kan? Ha? Tukar rubber je kan? Tukar orange. Tu yang leceh ni, banyak kena cabut. So geng, hari ni aku pakai iPhone pula. Tapi bukan 15 lah. iPhone 14 je sebab rushing. Aku lupa nak bawa GoPro semua. Tapi aku rasa kan, untuk kamera ni, iPhone, actually okey juga. Cuma dia besar sikit lah. Hari ni aku dekat Tamaria Indah. Ria Aircon. Alun dia recommend sini. Member Fendi, kalau korang kenal kan Fendi, yang ada NSX tu, ada Spoon tu, semua aircon kita main sini buat. Sebab kereta punya aircon dia jarang ada masalah, so Adrian tak tahu. Sekarang Adrian punya ni masalah tak boleh solve, so Adrian datang sini, dekat sini. iPhone 60 frame per second, cun juga kan. Dia punya footage cun juga. Tapi usah eh. Oh, nasib baik tu. Dalam 15 minit dah check. Boleh dah tahu lah. Eh, IP kedai aksesori banyak dia. Semua tak tahu, tak jumpa. Tak nak check pun.
Dia cakap nak letak kereta 3 hari, 2 3 hari. 3 hari. Ini kereta kita kena jaga tengok. Ha tu lah. Lapik semua. Takut. Fragile sikit, fragile sikit. Buka belting, buka power steering, buka aircon pump, tukar rubber. Siap. Aku rasa kan kalau sesiapa yang pernah pakai rotary engine mesti kurang pernah kena, especially rotary kan, dia punya apa dia? Engine panas. Panas, lebih panas sedikit. Mungkin panas-panas rubber tu dia. Sebab kereta second itu dah cakap, berapa baru pun, berapa restoration, berapa refurbish pun, kurang kena double check. Masa kurang beli kereta, kurang kena double check. Bawa sebulan, bawa seminggu, sebulan, tiap-tiap hari bawa, tengok apa masalah dia. Jangan bawa jalan jauh dulu. Macam example, kalau kurang stay dekat KL area, kurang bawa area Selangor, KL, Kuching, ni okey lagi. Kurang jangan bawa sampai Ipoh. Nanti tengah jalan dekat highway, kena towing. Tapi untuk JDM, biasalah. Biasalah. Ni dia bukan tak boleh bawa. Dia cuma tak ada aircon. Aircon panas. Hari tu dah check. Aku ingatkan tukar dia punya tube dah okey dah. Tetapi tube yang tempat masuk angin tu, tube yang tempat masuk gas tu, actually ada bocor juga. So, Adrian hari tu, Adrian ada upload video kan. Tube tu dia boleh tahan sebulan. Masa Adrian masuk gas, masukkan tube besi tu, dia boleh tahan sebulan. Hari ni dia terak sejuk pula. So Adrian check sekali lagi, nasib baik dapat kedai ni. Check-check, rupanya dia punya itu compressor dekat bawah tu, rubber dah bocor. Barang yang macam ni je, sikit je. Tu o-ring dia pecah. Dia pasang terkepit. Dia tergigit. Dia sepatutnya dia kalau kunci tu dia tak boleh gigit kan? Ni baru. Ni baru. Duduk tempat payah lah tu. Ni setengah orang demi barang yang macam ni tak dapat check, dia tukar semua. Sampai. Ni tukar, ni tukar, tu tukar. Dalam pun buka. Last-last ini. O-ring. Sekejap guys, bagi aku jadi BTS dulu. Bau macam ketiak BTS. Coffee BTS. So dalam video ni dia random lah, dia random. Daripada start sampai sekarang ni kita buat satu story lah, senang. So sekarang korang nampak ni, Adrian pakai kamera depan iPhone 14. Kalau korang nak lagi clear, actually senang, korang boleh pakai kamera belakang. Adrian pun hairan kenapa phone punya company, mereka dah tahu banyak orang dia suka buat vlog, apa pasal mereka tak buat kamera depan ni clear daripada kamera belakang ataupun seimbang. Seimbang kan. Ada macam mana pun korang kena pakai kamera belakang. Jom kita switch tengok. Kita switch testing kamera belakang. Tu yang kalau tak pakai watch ni leceh sikit sebab tak boleh nampak sendiri. Tu yang leceh. Lepas tu korang kena tekan record siap-siap, baru korang kena ambil macam ni. Leceh sedikit lah kadang-kadang. Adrian pakai wide angle sekarang ni. Korang tengok dia punya footage ni. Adakah okey daripada kamera belakang? Cahaya kalau ada dekat belakang ni gelap. Macam ni okey. So tips untuk buat video kan, untuk footage yang cantik, actually cahaya tu penting. Dia selain kamera, actually cahaya tu penting. Korang kena pilih yang tempat ada cahaya. Example macam ni. Sini okey kan? Wide angle. Kalau korang pusing, cahaya dekat belakang, footage memang tak cantik lah. Okay. Ni, ni yang aku isap ni. Jom, kita continue. BTS. Minyak dah masuk 50. Apa dia? Minyak dah masuk dalam compressor. Tembak masuk compressor terus. Ni semua aircon barang ada siap-siap. Yang tak ada boleh order. Order tak ada boleh custom. Atas punya itu o-ring dah tukar. So bos dia tolong check sekali bawah punya o-ring. So tak payah buat dua kali punya barang. Kalau boleh tukar, kita tukar semua. O-ring dah dah siap-siap. So harap tak ada masalah. Aduh. Try tengok. Aircon sejuk beku. Mai dah, mai dah. Lama sejuk, sejuk.
So geng, kalau JDM kan memang tak senang lah kalau korang nak cari dashboard condition yang macam ni. Tengok, betul-betul cantik tau dia punya condition. Dah kira okey lah, sangat okey lah tu. Ha ni, cermin ni, nampak ni rare ni, ni kalau ada hitam-hitam orang jangan buang, bagi orang tahu dah lama dah. Ha ni rare. Ha, ni lah condition dia. Okay geng, sekarang ni dah sejuk beku. Oh, siap. Itulah kereta kadang-kadang tak ada aircon kan. Memang susah tau, memang susah. Kereta aku punya idling ada masalah lagi. Ha, hari tu dah reset. Adrian tak suka tipu-tipu. Kalau ada masalah, Adrian bagi tahu. Ha, hari tu Adrian actually dah reset, tetapi sekarang dia ada sedikit masalah lagi. So Adrian belum tahu apa punca dia. Adrian ada apa-apa, Adrian boleh update bagi korang.